Kuat kilat. Ini adalah efek lighting. Okey. Dua benda ni adalah lampu yang saya akan bawa ke mana-mana bila saya nak shoot video. Jadi, kenapa saya bawa lampu ni ke mana-mana saja bila saya nak shooting video? Kita tengok dulu. Okey, ini lampu yang saya guna ni daripada Nanlite, tak tahulah pronunciation dia macam mana. Saya buka, dia style panjang macam ni. Okey. Dan satu lagi lampu bag kecil ni, comel, jenis petak macam ni. Okey, dan ini dia ada dia punya diffuser. Okey. Okey, kat sini saya ada satu lampu namanya Nanlite Litolite 5C, ni satu model. Dan satu lagi panjang, nama dia ni Power Tube 2 6C. Okey. Lampu ni saya akan bawa ke mana-mana saja. Dia ada banyak sebab. Tapi kenapa saya bawa lampu? First, bila kita buat video, kita memang perlukan lampu untuk hasilkan video yang best. Sebabnya video ataupun gambar hanya wujud bila wujudnya cahaya. Sebabnya mata kita boleh tengok sesuatu tu bila cahaya dipantulkan kat mata kita. Jadi bila kita buat video, cahaya ni sangat penting lah, sebab kita nak dapatkan video ataupun grafik tu. Jadi kita perlukan cahaya. Kalau kita depend cahaya yang ada pada tempat itu saja, contohnya saya nak buat video dekat meja saya nak buat video dekat tepi kereta saya kan. Kalau saya just depend pada cahaya yang sedia ada, kemungkinan cahaya tu tak cukup. Sebab tu saya akan bawa pergi ke mana-mana saja. Tujuan dia untuk melengkapkan cahaya untuk video saya. Okay, Nanlite, sekejap tengok dia produce berapa. Berapa CRI dia? Ni 95 hingga ke 97 CRI. Okey, nampak tu CRI? CRI tinggi ni bermaksud cahaya dia tu ada wide spectrum. Maksudnya dia cover banyak warna. Jadi bila cahaya dia kena muka kita ke, kena apa-apa benda, kita punya gambar ataupun kita punya video akan lebih cantik. Yang saya suka lampu ni, dia bukan sekadar hanya boleh hasilkan lampu yang putih biasa macam ni. Dia bukan lampu macam ni je. Dia ada banyak lagi dia punya function dia yang membantu kita produce video yang best. Okay, contoh macam ni saya boleh jadikan dia RGB. Macam ni. Nampak tu? Saya boleh tukar color. Saya boleh adjust dia punya warna lampu untuk sebarang, ada macam-macam sangat function untuk kita adjust. Nampak tu? Ni jadi ke biru sikit. Jadi ke apa pula lepas ni warna biru cair. Lepas tu pergi ke hijau. So dia banyak macam-macam. Dia RGB lah. Dan selain tu dia ada banyak lagi mode lain. Tengok ni Nampak tu? Dia ada banyak lagi mode lain. Nampak tu? Okay, contoh ni saya ada mode flash. Saya boleh buat flash macam ni. Ada macam-macam function kita boleh buat flash ni. Ada macam-macam sebab. Okay, dan saya pun boleh adjust dia punya color flash ni. Contohnya macam ni. Nampak tu? Saya boleh ubah ke ungu sikit, biru. Okay, adjust balik ni biru pekat. Okay, biru cair, pergi ke hijau. Nampak? Saya boleh tukar color dia. Tukar efek lain menjadi, ini pulse macam biasa. Maybe kita nak buat efek macam dekat kapal alien tu, ada dia punya skrin dia tu menyala, hilang, menyala, hilang. Boleh juga, tak ada masalah. Okay, ini mode yang saya buat tadi, yang masa awal intro tadi tengok kan, saya buat macam ada kilat kan. Ini mode kilat. Nampak tu? Dia boleh buat kilat. Okay, ini mode police. Contohnya saya ada buat video Edigan yang di mana polis sampai kat rumah saya kan. Saya boleh buka diffuser ni supaya jadi kuat lagi. Nampak tu? Saya boleh buat action, buat scene di mana nampak polis tu datang. Ada kereta polis kat depan rumah kita je tu. Contoh kita tengok tu. Ada polis lah. Kita boleh buat macam tu. Yang ni yang saya pegang ini, yang putih ni, ini diffuser. Ni tujuan dia untuk diffuse kita punya cahaya, bagi soft sikit. Tapi bila kita pasang ni, dia akan soft dan dia akan kurang sikit lah dia punya intensity dia tu. Ini untuk mode TV. Contohnya saya action macam saya tengah tengok TV depan ni. So kita pandang dekat lampu tu dan kita record macam kita tengah tengok TV. Sebab kadang cahaya kat TV tu pun bukan kuat sangat untuk biar nampak efek dekat muka kita. Muka macam kita tengah tengok TV. Jadi lampu-lampu additional macam ni, aksesori punya lampu ni, dia akan bantu kita untuk tambahkan lagi mood kita punya video tu, nampak lagi real. Bila video tu lebih real, orang lebih suka nak tengok dan orang boleh follow kita punya cerita. Ada mode apa lagi? Ini mode macam yang saya buat awal-awal intro tadi. Macam depan saya ni ada
unggun api, lilin macam tu lebih kurang. Bagi saya benda ni sangat penting sebab contohnya kalau saya buat video outdoor kan, saya ada api depan tu, saya nak shoot video cantik-cantik yang saya depan unggun api. Tapi kadang-kadang unggun api tu dia punya cahaya tidaklah kuat sangat sampai boleh menerangi muka saya. Jadi saya akan letak lampu ni dekat depan sikit daripada unggun api saya. Okey, tak adalah dekat sangat dengan api kan. Saya jauh, saya depan sikit biar cahaya ni kena muka saya. Sambil tu ada api depan tu. Jadi saya punya scene tu, saya punya bila angle saya tu nampak api dan nampak muka saya akan sembunyikan saya punya lampu ni. Saya punya scene untuk saya tengah main api tu akan jadi lebih real. Memang ada api real, tapi api tu dia tak produce cahaya yang betul-betul terang untuk jadikan video. So saya gunakan benda ni untuk enhance lagi saya punya feeling, saya punya lighting untuk scene tu. Okay, saya dah tunjuk yang ini. Dan saya ada satu lagi, nama model ni Tube 26C. Okay, Tube 26C. Ini pun function lebih kurang, cuma ini besar sikit. Dan ini ada magnet. Saya boleh gantung lah macam dekat saya punya besi atas ni. Sini ada besi ni. Saya boleh gantung saya punya lampu saya. So saya boleh lah letakkan saya punya lampu ni dekat mana-mana tempat besi untuk jadikan efek tambahan. Tapi itulah, bila ada advance sikit benda-benda macam ni, harga dia memang akan naik sikit. Kalau lebih advance, kalau bateri ni dia buat besar lagilah dia punya harga akan banyak sikit. Ni pun saya okey, saya suka, tapi lebih suka kalau dia bagi bateri yang besar sikit. Sebab yang kalau macam yang kecil ni, dia pakai bateri dia dalam 2400 mAh saja. Memang sikit. Kalau tanya saya rasa boleh improve jadi sampai 5000 mAh. Letak dua ketul lithium ion yang 18650 ni, dah boleh tahan benda ni berjam boleh guna. Sama macam ni. Ni pun boleh besarkan lagi bateri dia sebenarnya. Itu yang saya tak berapa shock sikit kalau pakai yang macam ni. Tapi kelebihan dia, kita boleh charge. Kita boleh charge ataupun kita boleh guna sambil cocok power bank. Dia ada port USB type C ni. So bila kita guna tu, kita just cocok je. Dia akan charge. Dan kita boleh juga guna sambil charge sambil guna. So kita punya bateri tu ada solution ada pilihan untuk improve bateri kita. Okey, saya akan buat satu situasi di mana saya akan improve saya punya video dengan ada lampu tambahan macam ni. Okey, kita tengok hasil dia macam mana. Alright, ini dia contoh. Saya duduk kat dapur saya. Ikutlah saya nak buat live ke, saya nak buat video talking head ke apa semua. Cahaya sini tak cukup. Tak cun. Kalau tengok sini, saya pakai handphone saja, pakai kamera depan, pakai front kamera pula tu. Bukannya kamera belakang dia okey sikit, kamera depan kita tak hebat sangat. Jadi saya pakai dua lampu ni untuk support saya punya video supaya lebih cantik, menarik. Contoh okey, dah menyala. Saya bagi mode lampu, ikut lampu agak ke kuning, warm sikit, ikut saya punya lampu dapur ni. Start sini. Nampak? Dah ada improvement kan? Tadi macam ni, hanya ada additional lampu ni, sudah ada improvement. Mungkin ini macam okey, sudah ada improvement, tapi saya nak ada tambah feel sikit. Contoh kan, saya buka lampu satu lagi ni, saya nak buat feel macam TV sikit, macam ada orang tengah tengok TV belakang saya ni, tepi saya. Di sini saya boleh buat sharing ke, buat video, bercakap macam umpama sebelah sini ada TV. Ataupun saya boleh buat benda-benda lain. Contohnya tepi sini ada candle. Saya boleh buat sharing macam ni, macam umpama belah saya ni ada lilin. So benda ni akan tambah mood dekat saya. Ataupun saya boleh tutup lampu tepi saya ni, nak bagi contoh mood dramatik lagi. Contoh. Okay. So dia akan mood dia lebih dramatik. Contoh sebab saya dah tutup lampu dapur saya ni, tinggal hanya gunakan dua lampu ni saja. So saya boleh buat sharing ke apa, buat video ikut mood saya, ikut saya punya style. Sebab benda ni ada macam-macam dia punya possibility, kita nak gabungkan dia punya kombinasi dia. Ini kelebihan kalau kita pakai lampu macam ni. Cuma itulah, bateri dia tak besar sangat. Jadi mungkin kalau kita shoot satu video ni, boleh tahan dalam ni mungkin dalam sejam 20 minit, sejam setengah, boleh tahan. Tapi kalau kita tak guna lampu ni kuat sangat, mungkin dalam kekuatan dia dalam 70%, mungkin dah boleh tahan dekat hampir ke 2 jam. Tapi itulah, tak tahan lama sangat. Tapi kalau 2 jam tu kadang okey je, boleh tahan buat satu video kan. So nampak tak dia punya kepentingan dia? Itu sebabnya saya akan bawa portable light ni pergi mana-mana. Ini yang berkualiti lah, yang bagus. Tapi kalau korang rasa tak nak spend mahal sangat, korang boleh cari generic. Cari generic dekat Shopee. Yang ini semua brand ni daripada China ni. Kilang China buat, lepas tu dia akan, siapa nak rebranding balik, dia bagi je. Ini kalau dengan bateri yang besar macam saya ni adalah 170 ke 200 lebih. Dengan bateri besar ni lah, so murah sikit. Kalau ini dia akan agak mahal sikit je.
mahal sikit dia tak adalah mahal gila, sebab ada brand yang mahal lagi daripada ni. Dan benda ni pula dia ada casing yang comel, senang nak bawa. Ni contohnya yang power tube ni, saja masuk dalam sini, letakkan secure. Saya dah lekatkan dua-dua ni sekali supaya senang saya nak letak dalam beg saya. Terus dua ketul ni je lampu yang saya akan bawa pergi mana-mana. Ini saya dah cabut dia punya diffuser ni tadi. Okey, simpan, zip. Jadi saya bawa lah dua ketul lampu ni pergi mana-mana saja. Kalau pergi outdoor, nak pergi balik kampung ke apa, saya akan bawa benda ni. Saya letak je dalam beg, campak dua ni, saya dah secure untuk saya punya lampu. Sebab saya buat konten di mana-mana saja. Sebab kalau contohnya saya balik kampung, saya kena fikirkan konten masa saya balik kampung nak buat apa. Jadi lampu macam ni akan bantu saya. Senang, tak payah nak buat charger besar gerabak, tak payah nak fikir bateri hilang mana, sebab semuanya dah built in satu ni. Dan dia boleh letak efek-efek dia. Kalau saya nak buat video dalam kereta tengah malam pun tak ada masalah. Okey, saya dapat lampu ni daripada Pixel. Dan kalau korang nak beli, nak usah, saya akan letakkan link dekat bawah, boleh tengok sana. Okey, saya rasa itu sajalah. Penting lampu portable. Untuk orang nak buat video, kena cari satu lampu portable. Bukan satu lah, at least dua lampu portable untuk memudahkan kita punya proses rakaman. Dekat rumah mungkin lain, tapi bila kita nak keluar, kita dah ada lampu backup. Kalau saya ambil yang kecil, molek ni lah, senang nak bawa daripada yang gerabak besar ni. Okey, itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq. Assalamualaikum.